سبحان الله ولا حول ولا اله الا الله، الله اكبر. سبحان الله ولا حول ولا اله الا الله، الله اكبر. نبقى جاي، نبقى سبحان الله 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 سبحان الله. الله اكبر. نبقى جاي تو بتمام مارس تو اوكي كمان. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ada rasulat ada rasulat. subhanallah hilang. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Dekat base nampak tak? Dekat base yang tengok live nampak tak? Astaghfirullah alazim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aynama takunu yati bikum Allahu jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jaga belakang. Allahu akbar. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Am. Astaghfirullah alazim. Hilang macam tu je wey. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bang, sini bang, tengok. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tengok bang, sini. Tu, pergi bang, abang nak tengok. Saya set prop ke tak, pergi tengok bang. Allahu Akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Bang, sini bang, jangan lari. Jangan lari bang, sini lah bang. Ikutlah, mari bang. Dulu kita masuk kiri. Dulu kita masuk kiri. Sekarang kita main kanan. Kanan okey. Kanan ni di kawasan ada satu tempat yang menyerupai gelanggang silat tau. Dan di situ memang saya nampak ada satu sosok yang memakai jubah putih. So guys, kita akan mulakan dengan bacaan suratul Fatihah dan juga doa. Insya-Allah mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita pada malam ini insya-Allah. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
وإلى أرواح من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أشهد أن لا إله إلا الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم سلمنا سلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أخلاقنا وسلم أجسادنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر ولا تعسر يا الله يسر ولا تعسر يا رحمن يسر ولا تعسر يا رحيم. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم ربي تمن بالخير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب عزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. So okay guys, alhamdulillah. Jadi bersama-sama dengan saya malam ni Rick, Iqbal as a cameraman. Jadi Thailand, Ceman, apa nama kau? Awin dengan Am. Win. So okay guys, insyaAllah. Okay, malam ni guys, lokasi kita adalah di kawasan Bukit Panglima Hitam. Yang nama ini kita gelarkan, kami gelarkan sendiri sebagai Bukit Panglima Hitam sebab dulunya kami pernah melihat ada satu sosok yang menyerupai seorang panglima yang memakai baju Melayu yang lama dan juga berselendang merah di dalam kawasan atas sana. Dan di sini juga tempat yang sama di mana saya melihat ada satu sosok lelaki yang berjubah putih. Dan finally kita nampak ataupun kita melihat sosok muka beliau, tetapi agak kabur waktu tu. Tapi memang nampaklah satu sosok muka yang kita percayai itu adalah penampakan ataupun sosok lelaki yang berjubah putih yang kita jumpa pada awal sebelum kita masuk ke atas sana tu, geng. So malam ni guys, kita bersama-sama dengan talent-talent yang lain akan masuk untuk explore kawasan atas. Sebab hari tu kita main di kawasan kiri. Hari tu kita berada di kawasan kiri, betul lah Mai? Kita main kat kawasan kiri. Tu kawasan pemujaan. Di belakang tadi lah. Kat kawasan belakang tu. Jadi kita ni kita main ke kawasan yang lain pula. So guys, saya nak minta je sebaik korang semua untuk korang sama-sama membacakan suratul Fatihah untuk kita hadiahkan Al-Fatihah kepada penduduk-penduduk yang berada di sini yang tidak nampak oleh mata yang kasar. Jadi mudah-mudahan dengan Al-Fatihah yang kita bacakan dan kita hadiahkan kepada mereka, mereka menyambut kedatangan kita dalam keadaan yang tenang, ya, dalam cara yang tenang insya-Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله يا الله. بسم الله يا رحمن. بسم الله يا رحيم. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا معشر الجن والإنس أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا رجال الغيب hadirkan diri kalian. Okay, kita akan pasak kat sini sekali lagi dan untuk kita buka jalan guys. Korang dah ready belum guys? Korang dah ready belum? Yang ada kat dalam live, korang dah ready belum guys?
Dah, sini tempat jangka trekking ah? Tak, dulu sini tempat jogging. Hiking eh? Jogging, jogging. Oh, jogging. Jogging. Jogging naik bukit? Haa. Ha. Alright. Kita akan mulakan guys eh. Kita akan mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Wa la hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Wahai hamba Allah yang dijadikan ghaib, aku yang zahir menyeru kalian, maka kalian hadir menyendi zahir. Zahir kalian terhidang di hujung benak hijabku. Aku tahu di sini tempat kalian. Kalian dijadikan daripada api. Engkau daripada benih iblis. Ibumu adalah syaitan. Tempatmu di hutan. Istanamu di lautan. Rumahmu di gunung ganang. Munculkan diri kalian dari semua arah. Utara, timur dan barat, pintumu ku buka, tingkapmu ku selak, lantaimu ku bentangkan. Segala pintu yang tertutup menjadi terbuka, segala kegelapan ku sirnakan dalam cahaya. Cahaya merapat ke seluruh alam. Ingatkah perjanjian kalian dengan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam untuk kalian patuh dengan sumpahnya? Untuk kalian turuti apa perintahnya? Aku keturunan anak cucu Nabi Adam. Bangsaku dijadikan mulia, ciptaan kami dijadikan sempurna. Datang kalian! Datangmu tidak kujemput, pulangmu tidak kuhantar. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya zahiri. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya zahiri. Ya bada, ya badi, ya mayiti, ya zahiri. Anta mustaslim. La ilaha illallah. Siapa? Aku tak ada lampu ni. Kat sana ada lampu tak? Aku tinggal lampu. Ada dah jauh dah, tertinggal lah, tak lampu sekarang ni. Masih ada nampak satu susuk putih ni. Ada nampak satu susuk putih. Ha. Assalamualaikum. Ada orang ke? Tapi kat sini am. Setiap pada hari tu, memang susah saya nak jumpa Ponti. Tak ada suara Ponti langsung kat sini. Tak tahu kenapa. Macam benda tu tiba-tiba digelapkan ataupun dihilangkan oleh satu entiti yang lain yang ada dekat sini. Atas pokok. Aku tak ada lampu sini. Tak nampak. Eh, benda. Mana? Tu. Lagi kalian. Lagi tu atas. Ada atas. Tak nampak dia putih. Tak apa, kita pergi depan dulu. Assalamualaikum. Nampak? Tu. Nampak? Dekat lain. Tu, nampak? Dekat lain nampak. Siapa? Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Hadir, hadir. Hadir, mari. Hadir, mari. Tengok-tengok yang lain, okey ke? Korang semua okey ke? Ui, awal siap dia belanja. Halo. Betul. Dia turun badan di kiri kanan. Assalamualaikum. Kanan pastu. Kamera nampak tadi? Nampak. Ada satu sosok putih yang ada dekat sini. Cuma nampak apa? Pakai baju putih, kopiah. Baju putih, buku kopiah. Okey, okey, relax, relax, relax. Zikir, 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 zikir. Cari dia. Awal lagi ni, awal lagi ni. Awal lagi ni. Assalamualaikum.
Hadid. Okey, kawasan pondok ni dulu, geng. Pernah. Ini cerita baru, guys. Ini cerita baru yang saya baru dapat. Pondok ni dulu pernah ada diorang jumpa ada satu mayat yang meninggal dekat pondok ni, guys. Dia macam homeless tau. Dia tak ada homeless, dia tak ada rumah. So dia akan duduk dan tidur di kawasan pondok ni. Dan pada hari tu ada orang jumpa satu mayat yang apa orang panggil apa, yang berada di kawasan pondok ni. Dia dah meninggal dalam sehari ataupun dua hari macam tu, guys. Ya. Borak apa tu? Kenapa? Kau okey tak? Korang borak apa? Assalamualaikum lagi. Relax, relax, relax semua, relax, relax. Relax, jangan cemas. Relax je, zikir, zikir, istighfar. Kita baru lagi ni, baru je masuk. Oh, ni pun ada tempat duduk orang. Assalamualaikum. Perlihatkan suara-suara kalian. Bal. Hmm? Bal, tepi sikit, Bal. Apa benda siap tu? Siapa tu? Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Kat sini tadi. Ada apa? Ada putih. Nampak, Zaman? Dekat dalam live nampak? Dekat dalam live nampak? Dekat depan-depan tak nampak? Lagi? Assalamualaikum. Dari sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau perlihatkan lagi. Aku tahu di sini tempat kalian. Lagi. Hati-hati ya, tengok tengok kiri kanan korang. Tengok kiri kanan korang. Astaghfirullahalazim. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenapa dia? Dia nampak apa? Sekejap, tak apa, kita pergi ke depan dulu. Aish, kau ni, kau nak main lagi ke apa ni? Lampu malap sikit, guys. Okay, bal, bal, sini, bal.
Bal, nampak Bal? Kau nampak tak? Tu. Nampak? Allahuakbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak apa-apa, jangan jerit. Jangan jerit, relax je. Jangan jerit, ni benda lain ni. Ni benda lain ni. Hei, geng, kem saya, sorry geng. Kem saya jadi kabur. Kem saya jadi kabur. Kem saya tiba-tiba jadi kabur. Hilang. Yang dekat base nampak tak? Yang tengok live. Yang dekat base nampak tak? Dekat dalam live. Diorang tengok live, guys. Jam. Nampak tak? Nampak. Yang tadi nampak tak? Ada. Tadi ada. Assalamualaikum. Tiba-tiba kem saya jadi kabur, Mat. Tak tahu kenapa kem saya jadi kabur. Ya Allah, ya Tuhanku. Banyak burung kelawar. Sini burung, tak ada kelawar. Jikalau kalian ada di sini, perlihatkan diri kalian, hadirkan diri kalian, munculkan diri kalian, ya jin, ya ma'syaral jin, perbunyikan suara-suara kalian. Perbunyikan suara-suara kalian. Dengar pada belakang. Dengar pada belakang. Subhanallah, subhanallah. Ada yang berlari. Lagi. Am, dengar suara pada belakang, Am. Awin, okey tak? Hui, depan belakang siap. Am, okey ke? Ha? Suara siapa? Am, okey ke? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Okey, okey. Kalau okey, beritahu. Allahu akbar. Kau ada apa? Nampak kan? Tak nampak. Am sini am. Nampak apa? Putih. Assalamualaikum. Okey. Guys, korang perasan am? Saya nak tanya am. Selalunya am datang sini, hari tu kita main, memang akan ada bunyi ponti kan? Ada. Memang akan ada bunyi ponti kan? Ada. Tapi hari ni am pelik tak? Tak ada pun dengar suara ponti ataupun gangguan daripada ponti. Ha, betul tak? Betul. Macam seolah-olah tempat ni guys, dia ditutupi dengan satu gelombang ataupun satu entiti yang lain. Okey. Okey, tak apa, tak apa guys. Tak apa. Kita santai-santai dulu, geng. Alright. So, sekarang ni guys, kalau korang tengok, geng. Ada satu kerusi dekat sini, geng. Kerusi ni guys, kerusi inilah yang diceritakan ataupun yang dimomokkan dengan satu cerita bahawasanya kerusi ni guys tempat di mana sosok seorang perempuan yang memegang anak dan orang yang datang jogging melalui kawasan sini, diorang nampak sosok tu berada di kerusi ni guys. Sosok tu berada di kerusi sini. Assalamualaikum. Okay. Kita lepak di sini. Korang semua okey lagi ke? Cuma okey. Huh? Cuma okey. Am okey tak? Okey. Talent-talent semua pergi ke depan. Cuman Awin, pergi ke depan, duduk kat tempat am. Jangan pergi depan sangat. Okey. Dekat sinilah guys yang dikatakan gelanggang yang dipercayai sebagai bekas gelanggang silat ataupun tempat gelanggang silat yang ada di perkampung, yang ada di perkampungan ini. Kalau korang tengok tu guys, dekat pokok tu. Dekat pokok tu. Ada pokok besar tu. Okey, Cuman. Cuman pergi tengok depan, Cuman tengok kawasan dia bulat ke apa? Cuman. Apa kau? Kenapa? Ha? Masuk Pak Haji. Ada lelaki pakai kopiah. Ada lelaki pakai kopiah. Cuman, dia nak apa? Ada lelaki pakai kopiah. Ha? Pakai kopiah? Kat depan. Kat depan ni. Relax, Cuman. Relax, okay. Guys, inilah yang dikatakan sebagai gelanggang silat tu, geng. Yang dikatakan sebagai gelanggang silat, guys. Dan kerusi yang ada kat sini. Kat sini, Al. Kan? Betul-betul depan kerusi ni sikit. Jalan mati ni. Tak. Baik. Jalan mati tu. Aina matakunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Aina matakunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Aina matakunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum ya rijalul ghaib, ya ma'syaral jin. Assalamualaikum ya rijalul ghaib, ya ma'syaral jin. Aku tahu di sini tempat kalian. Aku tahu di sini tempat kalian. Jikalau engkau ingin memunculkan diri, munculkan diri kalian dalam keadaan yang tenang. Jangan engkau keluar dan munculkan diri kalian dalam keadaan untuk menyakiti anak cucu Adam. Tiga sur. Dengarlah. Tamati min syarri ma khalaq. Cuma takut. Cuma dengar tak? Tengok ni. Kau ni. Takut. Mana kiak? Kau dengar suara.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمذات الشياطين. Dengar macam bunyi ada suara orang mengaji. Kurang. Saya dengar. Tapi slow. Suara dia slow. Kenapa Win? Kami nangis. Kami nangis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kau mana? Kau mana? Mana? Depan tadi. Mana? Betul ke depan? Betul ke depan? Betul betul. Betul ah, betul. Mana? Dia mahal ke mana? Apa dia? Apa dia? Nampak apa ke depan? Ada apa? Dia pergi ke mana? Dia pergi ke mana? Kanan. Astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim. Tinggi. Dia tinggi. A'udzu bika kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bika min hamadatis syayatin. Raditu billahi rabba wa bil islam dinina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ashhadu an la ilaha illallah. وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. لقي؟ Allahu akbar. Oi, macam ada benda yang merangkak, oi. Macam ada benda yang merangkak. Ini apa? Aku turun ni. Jalan balik kan, atas lek ni. Jangan kita pusing balik. Jalan mati ni? Tak, tak. Dia bukan jalan mati. Apa yang merangkak tadi tu? Tengok ni. Diam sekejap. Tengok. Pilih ada kat situ tak? سبحان الله ولا حول ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله ولا حول ولا اله الا الله الله اكبر نبا جين نبا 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 سبحان الله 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 sekalian kamu yang berada di sini perlihatkan diri kalian lagi munculkan
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum. Hati-hati eh. Tak ada jalan ni. Tak boleh lalu ni. Tunjukkan diri kalian. Jikalau kalian ada di sini, perlihatkan diri kalian. Hasbiyallah. Nampak? Allah Akbar. Allah Akbar. Nampak geng? Okay. Tu. Hitam ke? Mana? Tu. Okey. Kat mana? Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada satu sosok berjalan guys. Dan sosok yang sama saya rasa geng. Sosok yang sama saya rasa. Sosok yang sama saya rasa. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. هاي بيسين ناكو hutan tak ada. Ha? Tak ada hutan ni orang. Macam hari tu saya kena am. Ya. Saya masuk sini dengar bunyi azan. Tuah. Hutan tengah-tengah ni, tengah-tengah hutan. Kat depan. Saya dengar macam dekat depan. Dalam kita ni sekarang. Patut kita teruskan tak? Teruskan. Ramai ke? Macam ramai surut sini. Macam mana kia? Surut ramai tu. Surut ramai, betul. Macam mana kia? Tengok Abin. Abin, okey Abin. Am. Am, okey. Okey. Bal, okey. Okey. Moy, okey. Okey, kita teruskan.
Yang ni masuk ke dalam lagi ke keluar balik tu? Ini masuk ke dalam lagi. Oh, ya. Ni mungkin-mungkin kita keluar. Amin. Kita keluar je pada hutan ni. Ha? Kita keluar ikut paham. Ya Allah. Allah. Weh, ada yang cara melintas weh depan. Hitam. Lagi. Sana dah. Tak tahu. Jangan nangis, jangan nangis, Syawid. Jangan nangis. Okey tak? Okay. Takut. Tunggu, tunggu, cuma ada. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Am, okey am. Okey. Di sini. Aish. Allah Akbar. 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 Masih ada benda siap ke depan sini. La ilaha illallah. Lagi. Bal. Apa bal? Apa bal sini bal? Apa? Apa? Allah. Ada rasulat. Ada rasulat. Subhanallah. Hilang. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Dekat base nampak tak? Dekat base yang tengok live nampak tak? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Jaga belakang. Subhanallah, la hawla wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Besok ya. Besok kita. Hah? Eh, solat. Tak, yang solat tadi dekat base tengok tak? Nampak tak yang ada orang solat? Betul kan dia solat kan? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jelas tadi tu, jelas. Dengar. Macam ada rumahnya mengaji lagi.
Punya cara orang mengaji lagi. Assalamualaikum. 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 الله أكبر نعم. حسبي الله ونعم الوكيل أم نبا أم استغفر الله العظيم إلا مجنتو جوي tempat yang kita cari apa nama tu? Muja kan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله هدير Siapa kau? Assalamualaikum. Siapa kalian? Ini dah tempat mana siap ni? Saya tak pernah masuk lagi sini, Am. Dah. Dengar. La hawla la quwata illa billah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. السلام عليكم يا رجال الغيب So guys, ini jalan menuju ke kawasan lembah geng eh. Ini menuju ke kawasan lembah guys. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صلى على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Kau dengar tak ada suara? Awin, dengar tak ada suara macam ada orang suara mengaji? Dengar. Macam ada suara mengaji geng kat depan. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa na'udzu bika min hamazatis syayatin. Siapa? أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمذات الشياطين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Hadirkan diri kalian, perlihatkan diri kalian. Jikalau kalian ada di sini, perlihatkan diri kalian, munculkan diri kalian. Ya jin, hadir. Kenapa? Kenapa cakap sini, cakap? Sini. Okey, korang relax, korang relax. Sekarang ni bagi tahu kenapa? Apa dah jadi? Astaghfirullahalazim. Waktu tu kau sat tu. Am pula. Siapa ni? Apa benda nama kau? Kak Bes. Apa benda jadi? Cuba bagi tahu slow. Dah jalan balik mana? Cuma nak gerak kat dia orang. Tolonglah. Masuk. Tolonglah cepatlah. Jap. Woi, kau sabarlah woi. Bodohlah kau ni. Ya Allah. Woi. Bodohlah kau ni. Apa benda siap kau? Hai, tak ada otak ke kau ni? Woi, bodohnya. Hai, gilanya kau ni. Bangangnya. Woi, betillah woi. Sabar. Kau nak mampus ke apa? Woi. Tengok, tu. Korang semua dalam kereta. Mampus aku. Aku dah tak sihat ni. Korang semua dekat dalam kereta ni. Apa jadi? Bagi tahu apa jadi. Datang tak tahu tanya kita nak buat apa. Cepatlah. Allah seorang lagi. Mampus aku macam ni. Mati aku. Pergi lari. Lari. Lari semua. Awin, stay dengan saya. Assalamualaikum.
Oh? Mana? Ha? Eh, ini semua pakai prop lah. Aku tak percaya lah, geng. Eh? Tak, bang. Siapa, bang? Abang, siapa? Amin, aku tengok dari TikTok live kau. Okey, lepas tu? Aku tak percaya lah. Kau pakai prop. Kau nak buat mana? Ha? Kau mana? Eh, kenapa kau nak tahu? Kenapa kau nak tahu kita naik mana? Penting ke? Benda tu penting ke? Bang, boleh tak matikan abang punya kereta dulu, bang? Sekejap, bang. Saya tak dengar, bang. Saya penat, sekejap. Tak apa, tak apa. Tak. Ini, okay. Ini semua dah stage, geng. Ini dah plan, geng. Aku tak percaya. Plan apa ni? Barang orang. Orang. Boleh tanya tak? Okay. Mana? Kenapa you nak tahu? Dari mana? Tak penting tu. Itu semua tak penting, geng. Okay. Nak tanya satu soalan, dari mana? Tak, saya nak tanya abang apa, dari mana ni? Sabar, Cuman. Tuan daripada InsyaAllah, Masan. Okey, okay, lepas tu abang datang sini. Sebab? Sebab tengok dari TikTok kau lah. Okay. Aku tak percaya. Okey. Abang tengok dari TikTok saya. Lepas tu? Lepas tu? Nak tanya apa sekarang ni? Diorang rasa benda ni tak masuk akal. Benda ni ada prop. Ada apa? Prop. Ada prop? Prop. Prop apa? Itu orang datang dari jauh. Diorang tak percaya. Jumpa kau, bang. Penat lagi ni. Apa dia prop? Mana prop kau dan kereta kan? Baik kau tunjuk. Eh, kalau kau nak masuk, masuklah. Pergi cek. Pergi cek. Tak, Awin dah keluar lagi belum? Okay. Awin dah keluar belum? Awin dah keluar. Ambil mic. Am. Am, jom, Am. Tak apa, Am. Kita pergi berempat je. Kalau abang tak percaya lagi, bang, tak apa, bang. Saya bawa abang pergi tempat parah. Kau abang nak tengok ada orang ke, ada budak saya ke apa dekat dalam tu. Jangan macam tu, bang. Kita orang tak kacau siapa pun, bang. Saya daripada sini, saya buat parah kat sini, bang, bukannya sekali dua, bang. Subhanallah walhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku. Tunjukkanlah kebenaran, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Tunjukkanlah kebenaran, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Tunjukkanlah kebenaran, ya Allah. Tadi kita orang buat kat sini. Abang tengok tadi apa, bang? Ada jubah putih, bang. Mana jubah putih? Kat depan sana, bang. Kat depan sana. Ya Allah, ya Tuhanku. Okay, guys. Tadi... Hey, keluar. Relax, bang. Mana member jubah putih? Ha? Mana member kau? Tak apa, bang. Saya panggil member saya, bang. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, tolonglah. Ya Allah. Aku mohon padamu, ya Allah. Okay, bang. Abang dah tengok, kan? Kalau abang nak tengok, saya set up macam mana, abang tengok saya set up. Ni saya tunjuk cara saya set up, bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah al-azim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apalah kau orang depan? Kau orang tak percaya pun. Depan lah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa na'udzu bika min hamazati asy-syayatin. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين. Wahai hamba Allah yang Allah jadikan kalian sebagai bangsa yang dinamakan sebagai Al-Jan. Aku tahu asal muasal kalian. Kalian dijadikan berpuak-puak yang menunggu tasik teluk Kuala Pulau. Yang menunggu mata air, yang menunggu mayat, yang menunggu gua, yang menunggu kubur. Engkau yang kafir berajakan oleh 7 raja. Raja kalian ialah madhab, marrah,
زبيعه احمر برخان شمحورش ميمون. تجوه راجه براجاكن امبات راجه افريت تامريك مونداليك هدلاباجين شغال. Di atas kalian yang menguasai raja-raja kalian bernama Tamtam Riyam Tali. Zahir kalian terhujung di benakku. Zahir kalian terzahir di hujung benakku. Yang gaib terwujud di ruang syahadah. Syahadahku bertongkatkan kalimah. Kalimahku bertongkatkan Allah. Kalimahku berajakan Allah. Aku berpijak di bumi syahadah. Kalian berpijak di bumi gaib. Dikawal oleh Kutbul Jalalah. Hadir kalian seukur mampu. Wujud kalian seinci pintu. Berdiri kalian jikalau mampu. Tunduk kalian di bawah payunganku. Isbatku bertongkatkan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadir! Kafa ka rabbuka kam yakfika wakifatan kifka fuha. Kaka minin kana min kalakin takirru karran fi kibirin tahki mushakshakatan kalla lakil kala kafa kabil kafa kurbatuhum ya kawkaban kana yahki kawkabal falak kafa karabbuka kam yakfika wakifatan kifka fuha kaka minin kana min kalakin takirru karran fi kibirin tahki mushakshakatan kalla lakil kala kafa kabil kafa kurbatuhum ya kawkaban kana yahki kawkabal falak. Hadir kalian, bang, pergi jalan depan, bang. Pergi jalan depan, bang. Abang jalan depan dulu. Abang try tengok, abang. Kalau ada rezeki, abang. Hadir kalian! A'uz bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wa na'uz bika min hamadhati syayatin. Hadirkan diri kalian! أناشدكم بالأحل الذي أخذه عليكم سليمان أن تخرجوا وترحلوا من بيتنا أناشدكم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirkan diri kalian. Hadirkan diri kalian. Tengok, bang. La ilaha illallah. Allah Akbar. Cuba tengok depan. Oh. بسم الله. بسم الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الى الله. Hadirkan diri kalian. Lagi. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين. لاقي كاليان. هادر كنديري كاليان. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. Abang pergi depan, bang. Pergi depan bang. Pergi depan dah lalang. Bang pergi depan, bang. Kalau kau bawa kita orang gitan macam mana? Apa-apa jadi? Tak. Bang, kalau abang fikir apa-apa jadi, bang. Abang tak datang sini, bang. Tapi abang dah datang sini. Dah lalang abang kata abang nak tengok, mari bang. Sini bang, sini. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Pergi depan, bang. Depan, pergi depan, bang. Pergi depan. Cek lah mana tuar putih ke apa tu. Pergi cek. Kita sangkut kain ke apa ke tepi tu kan. Pergi tengok. Tak nak. Ambil belakang sikit lah. Man, gerak, man. Tu, bang. Bang, sini, bang. Tengok, bang. Tengok. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tengok, bang. Sini. Tengok, bang. Kita nak keluar. Tu. Pergi, bang. Abang nak tengok. Saya set prop ke tak. Pergi tengok, bang. الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي الله ونعم الوكيل. بان سيني بان سيني بان جاكلاري بان سيني بان بان سيني بان بان سيني بان سيني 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 بان مري بان ديكال بان مري مري بان مري بان مري بان مري
Am, sini Am. Sini Am. Sini Am, sini Am. Diorang lari. Diorang dah lari. Okay. Base, base. Tengok diorang. Tengok diorang. Diorang balik base. Diorang balik base. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من همزات يا الله يا ربي قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Janganlah. Kalau abang ada kat dalam live bang, bang jangan balik lagi bang. Bahaya bang, jap lagi abang balik demam bang. Saya buka tadi bang. Bang jangan balik, jangan balik lagi bang. Stay dulu. Stay dulu bang. Ay, dia terus lari. Ais. Dia terus lari. Tak, saya nak pesan kat dia. Balik mandi dulu. Mandi dulu. Balik mandi dulu. Dia terus balik ke? Allah. Terus balik ke? Terus balik. Terus balik ke? Eh, diorang terus bergerak ke? Ha, aduh. Ha? Mencicit diorang gerak? Ay. Tak, saya nak suruh dia. Aduh. Saya nak suruh dia mandi dulu. Tak boleh, weh, bahaya. Bang, kalau abang ada kat dalam live saya, bang. Bang. Kalau abang dekat abang ada kat dalam live saya. Abang balik abang mandi dulu tau bang. Abang jangan terus tidur. Bahaya bang. Tadi saya dah buka kaf bang. Saya buka kaf. Kita buka kaf kan. Gelombang tu kita masuk kat dalam gelombang dia. Dah lah tadi waktu saya tutup dia terus lari. Ai. Ya Allah ya Tuhanku. Bang, tolong bang. Balik jangan lupa mandi bang. Abang mandi dulu. Abang mandi yang abang ambil sembahyang tu bang. Baju seluar yang pakaian yang abang pakai tu abang jangan terus masuk ke dalam rumah. Bahaya bang. Bahaya. Allahu Akbar. Ay. Mencicit siap dia lari. Ay. Aduh. Dia lari terus. Dia naik-naik. Dia bagi tak slide dia gerak. Dia bagi terus dia belah. Terus dia belah.